jaku tangkan ngagai bala ni biar sekolah ngambil ke semampai ngembuan ulah berterima kasih ya. Lalu semampai ngeberat ke sesebengkah perkara. Tuai Sekretari Politik ngagai Premier Sarawak Fazrudin Abdul Rahman madah ulah tu dekat merangsang sidak berani nguji serta ngemansang ke diri. Dua perkara ini, appreciation. It sounds simple, but kadang-kadang we take for granted in doing it. Pertama kali saya datang ke sini, saya melihat pelajar-pelajar, hasil-hasil kerja pelajar. Very impressive. Tetapi saya yakin pelajar-pelajar yang tinggal di sini, setelah setiap hari melihat hasil-hasil ataupun karya-karya yang telah dihasilkan, kita sedara sama pagi. Alah bisa tegal biasa. Udah biasa gila. It's okay. But you still need to appreciate apa yang kita lihat di hadapan mata. When you appreciate, barulah kita sentiasa hendak bekerja dengan lebih kuat lagi. To be better than before. To be better than your brothers and sisters before. To be better than your seniors. Only then kita akan dapat menghasilkan seorang individu yang betul-betul kental, yang insya Allah akan berjaya menghadapi apa saja cabaran sekali. That appreciation-nya penting. Ia kemega kaban kongsian negeri Adun Tupong berjakut munyinya maya berjadika program Kamboh Sarawak FM di Sekolah Seni Malaysia Sarawak Kuching hari 3 tu tadi. Kamboh Sarawak FM, siti program radio on the spot RTM, kediatur berserimbai bulan kebangsaan ngau nyambut tahun ke-60 Sarawak Merdeka.